Saya baru tengok ucapan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Parlimen semalam. Saya baru tengok tadi. Datuk Seri Anwar, kamu, awak sentuh pasal Exit Clause. Lepas tu mention berkenaan dengan Artikel 7.4 dengan 5.1. Saya ingat macam ni lah. Saya ingat awak orang ni. Saya tak tahulah siapa yang menasihat awak, Datuk Seri Anwar eh. Ha, beza termination clause dengan exit clause ni pun saya ingat awak orang ni tak kerti beza lah. Pergi tanya lah peguam negara ke peguam-peguam ke. Saya tak pastilah Zafrul ni dia tanya ke tidak. Sebab itu dalam parlimen semalam. Ahli parlimen kota baru eh, Datuk Taki Udin tanya eh. Adakah agreement ni di refer kepada peguam negara ataupun ada ulasan ke tak daripada peguam negara sebab cara kamu-kamu orang ni, ahli-ahli politik PH ni eh, apa ni termasuklah Tok Sri Ibrahim apa Li Chintong lah Zafro lagi dah teruk interpretasi dia terhadap legal punya wording itu ke laut eh? kamu orang ni termination clause dengan exit clause pun tak tahu beza pergi tanya siapa yang pernah orang pernah belajar contract law ke apa ke apa beza termination dengan exit clause dalam kontrak ada beza walaupun siapa yang tak belajar undang-undang tu mungkin tak nampaklah perbezaan dia tetapi siapa yang train in law eh pernah baca law pernah baca kontrak law ni dia ada the nuance sikit beza termination clause dengan exit clause termination clause ni adalah klausa klausa macam mana kita nak memberhentikan kontrak itu atau perjanjian itu how to terminate eh how to end the contract dan exit clause ni pula adalah Closer-closer dalam terma-terma itu Macam mana uh, kita boleh uh, buat sesuatu Atau voluntarily uh, tak nak buat uh, Dalam perjanjian itulah Tapi perjanjian itu masih berjalan uh, Kita tak nak buat Ataupun kita ada option untuk tak nak buat uh, Macam itu Dia bukan termination clause uh, Biasanya exit clause ni dia tak ada cost Contoh katakan Uh, saya ingin membeli ataupun menyewa macam Datuk Najib buat dulu eh, masa dia pergi negotiate uh, Boeing itu dengan Donald Trump. Di dalam agreement itu kita ada apa nak sewa lah uh, ataupun lease uh, tetapi subjek itu subjek itu ataupun bergantung kepada keadaan ekonomi negara semasa. Uh, itu exit clause maksudnya uh, kita memang uh, nak menyewa Ha, tetapi kalau keadaan ekonomi tidak menentukan, maka kita boleh ada option tak jadi. Ha, so mereka tak boleh buat apa-apa, tak boleh ambil tindakan. Termination clause pula, ha, kalau kamu bagi notis, kamu tamatkan semua apa tu perjanjian ataupun kontrak itu. Dan biasanya termination clause ini ada cost. Sebab termination clause ini tidak bermakna kamu buang kamu punya tanggungjawab ataupun uh, ha, kamu punya apa yang kamu kena buat with termination eh, with termination clause ni biasanya dia ada cost sebab kamu kena still honor apa yang kamu janji tu katakan kamu dah janji nak beli 30 biji Boeing lepas itu tiba-tiba kamu bagi notis benda ini berjalan lepas tu kamu nak terminate apa tu dalam aa, apa orang kata along the way tu kamu nak terminate aa, lepas itu macam mana? Lagi lama kontrak ni berjalan, lagi lama perjanjian ni berjalan, bergantung kepada apa yang diorang tu dah buat. Eh. Ha, kata kamu dah janji ini, kamu dah janji itu. Mereka pun dah set up benda ini, dah keluar duit, dah keluar kos apa. Lagi banyak kos yang kita kena bayar. Sebab itu saya kata, kalau kita nak terminate benda ini, terminate sekarang. Sebelum perjanjian ini berjalan lebih lama dan mereka incur kos lebih tinggi. Mereka akan claim kos ini. Bila kamu terminate kemudian hari, akan incur atau akan dikenakan kos lebih banyak pada kita. Yang mereka boleh impose. Kamu faham? So itu beza termination clause dengan exit clause dalam terma-terma kontrak. -terma <laughs> Aduh, dan satu lagi PMA Anwar. I tak saya suruhlah Zafrul tu uh, pergi dalam TikTok ke dalam uh, apa? Facebook ke explain pasal legal term ni, pasal terma-terma ni dia tak faham. Itu hari bila dia explain artikel 5.1 itu pun nampak ke laut tak faham langsung macam mana ni dia negotiate atau agree dengan terma-terma ini. So Zafrul, you not trained in law, legal degree pun kamu tak ada, ijazah undang-undang pun kamu tak ada. Macam mana kamu boleh kata, eh ini maksud-maksud ini. Kalau kamu apa punya penasihat dan nasihatkan kamu, dengarlah. Ha, kalau kamu ada agenda lain, kita tak tahulah. Ataupun kamu tanyalah dua tiga legal opinion. Kalau orang ini legal opinion dia sebab legal opinion ni macam-macam. Ada legal opinion ke laut, ada yang betul, ada yang Dan satu lagi, PM Anwar. I tak saya suruh lah Zafrul tu pergi dalam TikTok ke dalam apa Facebook ke explain pasal legal term ni. Pasal terma-terma -term ni dia tak faham. Itu hari bila dia explain artikel 5.1 itu pun nampak ke laut tak faham langsung macam mana ni dia negotiate atau agree dengan terma-terma ini. So Zafrul, you not train in law legal degree pun kamu tak ada, ijazah undang-undang pun kamu tak ada. Macam mana kamu boleh kata, eh ini maksud-maksud ini. Kalau kamu apa punya penasihat dan nasihatkan kamu, dengarlah. Ha, kalau kamu ada agenda lain, ha, kita tak tahulah. Ataupun kamu tanyalah dua, tiga legal opinion. Kalau orang ini legal opinion dia sebab legal opinion ni macam-macam. Ada legal opinion ke laut, ada yang betul, ada yang tak betul. Ataupun ada mengikut-ngikut berdasarkan apa agenda kamu. Kadang-kadang ada certain orang ni, ha, betul lah. Dia mungkin train lawyer tapi pasal dia ada certain bias itu, interpretasi dia tak betul. Ha, lepas tu satu lagi, jangan pula nak menyalahkan penjawat awam bila buat benda ni. Penjawat awam mengikut kamu je. Kamu yang membuat keputusan. Ha, don't use penjawat awam as a shield pula dah. Ha, untuk perisai kamu bila kamu nak suruh orang buat kerja, kamu suruh penjawat awam. Bila kena, eh ha, penjawat awam jangan salahkan penjawat awam kami. Dah pula penjawat awam pula satu. Ha, nombor dua, itulah saya kata. Eh. Benda ni, nombor satu kamu kena faham. Pergi tanya. Saya nak tanya lepas itu apa peguam negara pun ada keluarkan kenyataan. Peguam negara kata apa? Oh, kita boleh tamatkan bila-bila masa. Tanya balik peguam negara, kalau katakan kita tamat bila-bila masa, ada kos ke tidak? Apa yang kita kena bayar lebih lagi ni? Ini tak masuk akal. Sebab itulah saya cakap, benda ini ya, eh, menggadaikan kedaulatan kita, maruah kita. Kalau ini jadi, maka kita tidak ada fleksibiliti. Kita terkekang. Maka kita tidak boleh membuat keputusan sepenuhnya atas kaki kita sendiri. Maka ini bermaksud kita menjual negara lah. Kita menggadaikan negara lah. Sebab sedikit sebanyak, kita hilang kedaulatan kita. Sovereignty kita. Kamu faham tak? So, kepada tanya berkenaan, eh mana terma yang kata kita jual negara? Kamu ni tak boleh memikir ke apa maksudnya itu? Okey, Dato' Zainal. Kamu cakap tadi berkenaan dengan artikel 7.4 tu you said uh, something like nothing to prevent any party from uh, imposing more tariff eh uh, to address imbalance or apa orang kata unfair trade or something like that Uh, lepas tu kamu kata kita pun boleh impose, dia pun boleh impose. Tuan so, Sian kita benda berlaku dalam ni sebab dia impose tarif, uh, additional tarif kepada kita, bukan kita yang impose additional tarif kepada dia. So that term itu, 7.4 itu, untuk dia, bukan untuk kita. Maksudnya dia bagi tahu kamu, kalau ada lagi trade imbalance ke apa, dia boleh impose more tarif. Mana ada pula kita pula impor tarif pula dah. Benda ini berlaku sebab dia nak increase tarif kepada dia. Kamu faham tak kalau ada trade uh, apa lagi? Itu terma 7.4 itu untuk dia. Lepas tu kamu kata in accordance kamu kata oh ini penting eh. In accordance to domestic law. Dan apa ni ada timbalan menteri nombor satu aduh. Timbalan menteri ni kamu tak usah komen lah. Lagi kamu komen lagi nampak keluar daripada mulut itu. tak ada langsung eh. Nombor satu, eh, bila kamu kata in accordance to domestic law, siapa yang belajar international law ke undang-undang ke tahu benda ini. Eh? Semua agreement ataupun a convention uh, yang kita buat yang melibatkan antarabangsa ini, supranational punya organisation ke apa ke treaties ke apa ke, memang dia kita kena buat perubahan atau bergantung untuk dia execute oleh undang-undang domestik kita. Uh, dia tak boleh kita dah sign convention ini treaty ini atau agreement itu domestik kita bercanggah itu tak boleh macam itu memang daripada dulu pun aa, benda ini kalau dalam undang-undang dia panggil red ipsa locito ataupun ego without saying tau kamu tak payah nak emphasize benda 85 tapi masalahnya apa masalahnya adalah kebiasaannya dalam sejarah apa yang berlaku ini kamu pergi ratify perjanjian antarabangsa itu lepas itu dalam domestik undang-undang kamu tu kamu kena tukar. Itu yang kebiasaan berlaku. Contoh, masa UK dulu, England, United Kingdom, dia join European Union. Lepas tu European Union ni ada European Convention on Human Rights, tahu tak? tapi isi HR ini tidak boleh pakai dalam domestic law. Apa yang berlaku? Ha, mereka join early 90s. Lepas tu tahun 1998, baru dia buat domestic law, Human Rights Act 1998. Ha, yang ini menjadi masalah sampai dia keluar daripada apa Brexit itu. Kamu tahu dia keluar daripada Union. Salah satu sebab pasal benda inilah. So dia ratify perjanjian itu, dia kena ubah undang-undang domestik dia. Ha, kamu faham apa yang menjadi masalah ialah macam Kamu dah sayang dengan dia. Lepas itu, undang-undang domestik kita tidak bersetuju dengan perjanjian antarabangsa ini. Silap hari bulan, dia suruh kita ubah undang-undang domestik kita. Kamu nak? Ah, ha, itu yang menjadi masalah. Kamu tahu tak? So, sebab itu saya cakap. Kamu ni bila cakap pasal undang-undang antarabangsa ini, pasal trade agreement, nak-nak kepada orang-orang kamu, kamu tak tahu kamu main sain saja. Dan kepada Zafrol ini, stop making apa legal interpretation about legal document lah Zafrol. You not qualified to do that. Kamu baca pun, kita pun nampak, saya ingat kamu faham rupa-rupanya ke laut. Ah, ha, so, interpretasi kamu itu tidak boleh digunakan. Kamu, Anwar Ibrahim, kamu ada jentera-jentera dalam kerajaan. Pergi seek for legal opinion. Saya nak tahu juga apa peguam negara dengan uh, AG Chambers atau Solicitor General ni cakap berkenaan ni. Dan keluarkan secara transparent. Janganlah nak oh cakap sekerat lepas tu tak explain the detail dan sebagainya. This involve kita punya sovereignty. Perkara ni perkara yang besar, adalah satu benda yang critical. So it needs to be apa orang kata dia perlukan untuk kita bentang kepada kesan rakyat. Kalau tidak, anak cucu kita sampai bergenerasi akan menanggung benda ini.